Abang, saya mahu burger semua McDonald's. Tapi kena cakap bucuk. Tak. Ni ayat saya nak minum. Oh, let's go. Bye, Nami gemuk. You dah bawa kunci kereta? Oh, naik skuter ke nak pergi? Ayang kan, Jok. Tapi ada kunci kereta. Sempit lah kereta ni. Air ke belakang kan? Okay. I cannot. I nak makan. I nak makan burger sumo. Sibet je tak kena pakai. Hi guys. Assalamualaikum. Jadi hari ni saya nak bawa awak semua pergi drive-thru McDonald's. Kita akan beli sumo McDonald's baru. SS sumo. SS sumo. Dia benda tu baru keluar semalam. Lepas tu cakap, eh burger sumo. Kita jom dapat try. Iklan kat YouTube kan? Lepas tu I cakap, jom try. Lepas tu Aisyah punya idea. Jom kita pergi review burger sumo pakai baju sumo. Tapi kan kalau orang yang masuk pertandingan sumo tu, kalau dia orang keluar in real life, dia orang pakai baju lah. Mestilah. Takkanlah keluar pakai cawat tu je. Tengok orang yang bawa masuk sumo ni macam tak apa tak fit kan? Cuba cakap dengan Syah orang tak fit mana yang boleh buat benda ni. Tapi actually diorang pun work very hard tau. Diorang ada diorang punya workout rutin. Tapi diorang kena makan banyak supaya diorang berat. Supaya berat orang susah nak angkat. Damn, mesti susah kan the fact that diorang kena makan banyak. Tapi pada masa yang sama diorang kena bertenaga. Lepas tu kan, kebanyakan orang yang masuk suka sumo, diorang tidur pakai mask oksigen. Hah? So, diorang kan gemuk. Diorang punya macam keadaan paru-paru dan jantung tak bagus. So, in order tu macam selamat, hidup orang sihat kan, diorang tidur dengan tangki oksigen. Bapak tengok mana you baca. Ternyata atlet sumo tidur pakai masker oksigen. Dahlah, kita tunggulah sumo burger dan tiba-tiba sumo burger habis. Kalau semua burger habis, kita beli burger biasa, kita letak bun kat sini, bun dekat bawah, saya jadi semua burger. Ha? Tak senonoh lah nampak ni. Tak apalah, tu lutut saya lah. Ya, letak bawah. Tak nak, tak selesa. Tak senonoh nak masuk YouTube ni kan. Siapa pakai spender fofol hari ni? Angkat tangan. What? Aku, eh, masa sekolah rendah kita macam tu lah. You macam tu tak, Boy? Tak. Dia tanya, kau pakai spender apa hari ni? Pelik kan macam ni kita boleh puasa 30 hari tapi lepas puasa tak makan 4 jam dah mati dah. 8 jam kemudian. Sikit lagi guys. Aisyah dah kurus dah. Lapar ke sayang? Lapar dan dahaga. Sila ni mati kau. Baru pukul 2.35 dan puasa sampai pukul 7.30 baru makan. Yelah puasa kita sahur, kita ada niat, Allah jaga kita. Kita benda lain, kita makan lain. Jangan lupa, I bayar please, saya nak rasa. Ada migraine. Minta Milo ais kisar. Jomlah, boleh je. You kan bayar guna kad. Dunia ni bulat, kadang-kadang kita kat bawah, kadang-kadang kita kat atas. Kadang-kadang kita kena rasa kegagalan supaya kita appreciate kejayaan. Buat, I tak suka buat benda tu. Tanah! I tak suka buat benda tu. Dia satu, macam... dua. Sheeeeee! Sikit lagi. Satu, dua, tiga, empat kereta kita dapat order. Sabar ya guys. Aisyah lah sabar. Ada Shogun Burger, Sumo Burger, Samurai Burger. Ui, ada tiga. Beli semua. Lah, kalau tengok daripada gambar ni, Shogun dengan sumo ni sama je. Cuma sumo ni ada dua beef. Dua patty, dua telur. Kita beli samurai dengan sumo je lah. Samurai dengan Shogun lah. Sumo mestilah kena beli dah. Hang pakai baju sumo, lepas tu nak beli Shogun. Besarlah, bazir lah saya. Mestilah, dah lama pun nak buat review. Dah, okey, okey, cantik, cantik. Letak. Yang sumo burger ada? Ada, beef ke chicken. Lepas tu, brown sugar boba McFlurry satu. And then, air Milo. Milo apa tu yang baru tu? Ais blended Milo latte ke Milo? Milo. Dia ada dua, Milo dengan Milo latte. Milo je. Milo je. Wow, dapat. Oh, akhirnya dapat juga order. Kita tunggu 48 minit. Aisyah tak order Milo latte sebab latte tu nanti korang berak cair. Milo tu nanti korang berak keras. So kalau Milo berak keras, latte berak cair, bila combination jadi perfect lah tahi kita. Shia baby. I'm waiting for you. Ini lesen. Jap. Okay. Bye.
Tak payah baca buku. Apa? Dia panik virus. Kejap lagi, kejap lagi. Kejap lagi sayang. Kenapa? Orang tu nak order tu. Masukkan balik tangan. Tak nak air kurus ke? Tak nak lagi gemuk. Kita dah tingkat dulu. Sayang. Asyik baby ambil. Oh. Thank you. Wee. Thank you. Go now. Kau cakap kenapa? Tak ada tangan pun. You lie. Don't lie. You always lie. Tengok sengit-sengit bengit dah semua ni. Samurai burger macam ni. Simple je. Samurai burger kita ambil chicken patty. Semua burger kita ambil beef patty. Kau nak try samurai? I try this first. Boleh lah. Besar sangat. Bismillahirrahmanirrahim. I suka ada telur. Tapi tak boleh challenge kok spicy Korea. Maksudnya lidah kita bukan taste Japan sangat lah. Tapi kalau korang suka makanan-makanan Japanese, saya rasa mana korang akan suka je. Sekarang kita nak rasa dia punya ice blended Milo. Saya dah lama dah tengok tapi tak terbeli tau. RM9. Tak berbaloi. Tak berbaloi. Macam Milo kotak. Tawar lagi ada. Lagi tawar daripada Milo. Kalau pekat, okey, sedap. Kalau lagi untuk mati, tak tahu pun Milo. Milo tawar sangat. Ini boleh buat kat rumah. Burger sumo dia memang besar. Memang kena lah dengan nama sumo dia tengok. Uish. Sementara musim. Banyak dia mayonis dia. Sedap kan telur dia? Ada sumo telur sedap. Betul lah, setuju. Nah, sementara musim rasa nak rasa dia pergi McFlurry boba. Tapi dia dah stop kan air boba dia orang. Kenapa tak hari tu make dia ada air boba? Not bad. Kau nak buy this again kalau aku nak makan banyak. Kalau kau nak rasa yang sama tapi tak nak besar-besar gig gerabak macam ni, boleh order Shogun. Tapi kalau nak besar, nak puas, nak kenyang, order sumo. Aiskrim dia kan boba? I tak minat sebab alasan dia sama macam ingat tak yang sea salt tu, aiskrim salt tu. Dia tak ada crunchiness. Nikmat McFlurry tu dekat crunchiness dia punya Oreo. So bila dia orang buat boba, semua benda lembut. Macam makan aiskrim biasa je. Dia punya boba. Dia sama je macam boba biasa. Lepas tu macam tak banyak sangat pun dia punya sos-sos boba. Dekat atas je. Saya suka. Sebab saya suka gigit kenyal-kenyal boba. Sedap lah. Boleh tahan lah. Kena tak sedap sebab you ambil chicken lah. Bukan sebab sos dia, betul tak? Sos dia sama je saya rasa. So, kalau korang nak sedap sikit, untuk kita orang lah. Kita orang prefer beef food. Patty 2, telur 2. 20 lebih je. Sebab macam you beli dua burger, cuma tak ada dua roti lagi. Tak amat gila makan kali ni. Selalu kan wrap kan? Tapi kali ni tak boleh wrap, selalu bagi dalam kotak. Saya rasa kan you boleh kot buang satu telur dengan satu bun tu. Tapi tetap tak boleh challenge Korea. Betul. Spicy Korea ni hitam tu, ya Allah. Tapi antara sumo dengan samurai, I prefer sumo lagi lah. I prefer sumo. Apa ni okey lagi you makan macam ni. Kawan nasi Alia. Dia makan nasi asin, dia buka roti, patty, sayur, semua dia asin. Memang ada orang macam tu. Sayur dia tak makan langsung. Lepas tu dia makan roti dulu. Lepas tu baru dia makan patty dulu. Patty. Kan macam dia makan roti dulu. Lepas tu dia makan patty dulu. Mana satu yang dulu? Dia makan roti dulu. Lepas tu dia makan patty. Ni paling tak berbaloi hari ni. Tak ada satu lah. Tengok kali dia pun tahu tawa. Ni white chocolate and strawberry pie. Tak dapat lagi inti. Wow. Dia besar pun tak dapat lagi. Tak dapat lagi. Wow. Betul-betul kat tengah. Tapi sejak kat dia roti kosong. Sebab Aisyah tak pernah suka pie. Saya rasa you lagi suka dia punya roti kosong. Saya lagi suka kosong. Saya Aisyah memang tak pernah suka pie McD. Betul? Tentang roti kosong je. Dia macam nak jual roti kosong. Lepas ni order roti kosong ni, enak rasa roti kosong. Aduh. So ni dah nampak inti sikit. Honestly, this is better than before ni punya pie. Serius lah? Dah tak suka manis, manis sangat. Ya ke? Betul ya? Suka? Sedap. Pelik tu Aisyah ni bila pie tu aku suka, dia tak suka. Bila pie tu dia suka, aku tak suka. Tapi bukan bagus ke macam tu? So, I tak makan makanan dia, tak makan makanan dia. Dan itu juga membuktikan yang lain orang lain dia punya taste. So, kalau kita orang cakap tak sedap, tak semestinya tak sedap untuk korang. Kalau kita orang kata sedap, tak semestinya sedap untuk korang. So, dia benda ni macam apa orang panggil? Subjektif. Subjektif, yes. Macam cantik, ada je orang rasa I buruk, ada orang rasa cantik.
Tu, so berbaloi tak kita beratur satu jam tadi? Kalau I ajak you, Yang, jom pergi makan sumo burger. Tapi kena beratur sejam. You akan pergi tak? Tak. Harga, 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 harga. Untuk beef sumo burger tu harga dia RM19. Alakat tau. Alakat tau. Untuk samurai chicken tu harga dia RM12.25. Untuk pie yang Aisyah suka tu harga dia RM4. Untuk brown sugar boba McFlurry RM6. Ice blended Milo dalam RM12. You round off eh? Round off. Tu begitulah. Berapa sur yang? Berapa sur? Berapa sur samurai burger I kasih 7 sur? Samurai 7? Tinggi. Eh, samurai mana? Samurai nipis tu. Tak, yang gemuk. Gemuk sumo. Sumo 7. Sumo 7, okay. Samurai 5. Ui, sama. Samurai dah plan 5. Sumo I plan 7 juga. I Milo ni dalam 3 lah. 3.5 macam tu lah. Milo 3.5. Macam ni tau, Aisyah faham air-air macam ni memang mahal. Macam Starbucks semua memang mahal. Tapi air ni tak berbaloi. Tak berbaloi RM11.50. Betul. Untuk dapat air macam ni tak berbaloi. Okay, ni. Milo tabur kat kedai mamak sedagi. Okay ni. Dua. Ni dua? Lagi teruk pada Milo tu. I tak nak dah. I tak nak makan. Yang aku bagi 5. 5 suruh juga. So tu je video review sumo burger kita dengan professional sumo atlet kita. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. And see you guys in the next one. Bye. Smack tak ada pun. Smack.